Merdeka! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! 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 64 tahun dah Malaysia merdeka, subhanallah. Dan siapapun kita, apa agama dan bangsa kita, negeri, status kedudukan kita, kita anak Malaysia. Kita nak lihat Malaysia menjadi sebuah negara yang terbaik, sebuah negara yang paling selamat, paling stabil ekonomi politiknya. Kita nak lihat perpaduan di negara kita kan, jauh lebih baik daripada apa kita capai hari ini. Banyak kerja kita perlu lakukan demi tanah tumpah, tanah air kita ini. Jom kita semua anak Malaysia bersatu hati, bersama. Tak kira siapa pun kita, inilah negara kita, tempat lahir kita. Kita berdoa mudah-mudahan negara kita bebas daripada COVID-19, satu cabaran yang sangat besar. Ribuan rakyat Malaysia telah terkorban. Mudah-mudahan dengan semangat perjuangan kemerdekaan ini, kita mampu berjuang untuk bebas, bebaskan negara ini daripada COVID-19, bebaskan negara ini daripada pelbagai cekaman, pelbagai masalah. Inilah masanya untuk kita bersatu, menjadi satu. Satu hala tuju, satu harapan, satu tekad. Malaysia mesti berada di tempat yang terbaik. Dan untuk capai semua itu, kita mesti bersatu. Merdeka, merdeka, merdeka. Jangan biarkan ia hanya sekadar laungan. Pada semua lapisan masyarakat, pada semua kaum dan bangsa, ketepikan soal perbezaan demi untuk melihat Malaysia berjaya di persada dunia. Dan langkah yang paling awal ialah kita bersatu hati untuk memastikan kita semua bebas daripada COVID-19. InsyaAllah, lakukan yang terbaik. Mudah-mudahan kemerdekaan ini terisi dengan sesuatu yang bermanfaat. Merdeka, merdeka, merdeka. Tanggal 31 bulan 8 57, merdeka, merdeka, tetaplah merdeka, ia pasti menjadi sejarah. Tanggal 31 bulan 8 57, hari yang mulia, hari bahagia, sambut dengan jiwa yang merdeka.
rasa yang lezat. Aroma yang mempesonakan. Penuh dengan khasiat semula jadi. Produk istimewa daripada Pak Lis. Pak Lis Coffee, dapatkan segera.